ke tu kan? Baru tahu Rupa ni Nabi Ibrahim berdakwah kepada Fir'aun ah. Berjaya tak berjaya tak berjaya Tetapi sekurang-kurangnya Anak kepada Fir'aun ah itu berjaya didakwah oleh Nabi Ibrahim Berjaya didakwah oleh oleh Sarah isteri kepada Nabi Allah Ibrahim Alaihi Alaihimussalatu wassalam Dari kan? daripada hajar inilah Lahirnya Ismail alaihi wassalatu wassalam, lahirnya keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah Abdullah bin Abdul Muntalib Abdul Muntalib bin Hashim, Hashim bin Abdul Manaf sampai Datuk Nabi Rasulullah yang nombor 20 Adnan, Adnan sampailah kepada Nabi Allah Ismail, Nabi Allah Ismail sampailah kepada Nabi Ibrahim, sampai kepada Nabi Allah Adam alaihi wassalatu alaihi wassalam. Tuan-tuan nak tunjuk cerita bahawa ni dakwah para nabi. Yang pertama Nabi Allah Sulaiman dan berdakwah kepada Ratu Bakis Raja. Yang kedua Nabi Allah Ibrahim berdakwah kepada Firaun. Yang ketiga Nabi Allah Musa alaihi wassalam. Semua orang tahu cerita Nabi Musa berdakwah kepada dua orang Firaun. Dan bapak pada Firaun ketika itu dan juga anak pada Firaun bila bapak dia mati nak Firaun yang lain yang anaknya tadi maka Nabi Allah Musa pun berdakwah kepada Firaun Allah sebut dalam Quran izhaba ila Firaun fa innahu tama kamu berdua kena pergi jumpa Firaun siapa dua orang tu dua orang itu salah satunya ialah pembantu Nabi Musa Nabi Harun alaihi wasallam tuan-tuan dua orang zaman Firaun ketika itu dua orang lagi diutuskan untuk jumpa siapa untuk berdakwah jumpa dengan dengan Firaun berjaya tak berjaya tak berjaya tuan-tuan nak tunjuk cerita Nabi Rasulullah pun semasa tersebarnya berita Islam ketika itu Nabi berdakwah kepada pemimpin-pemimpin besar Arab Quraisy di atas bukit Safa di kalangan keluarga besar Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab apa kan? sebab logiknya mudah tak cuba tengok Baca oleh Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman Bila Nabi Daud tentang raja berdakwah kepada raja Nabi Sulaiman raja berdakwah kepada raja Tentang bila mana rakyat raja itu Ataupun raja itu masuk ke dalam agama Allah Menyembah Allah SWT Automatik rakyat bawahan akan sembah Allah SWT Cuba tengok pula sejarah tanah Melayu di Melaka ni kan? Bagaimana dan permulaannya bila mana Sultan Muzaffar Syah Mula-mula masuk Islam di Melaka Didakwahkan oleh beberapa orang pendakwah Ada yang kata daripada Yaman dan Pedagang-pedagang yang datang ke tanah Melayu Yang berdagang daripada Yaman datang ke tanah Melayu Datang ke Melaka Berdagang di Melaka Mendiami di Melaka Kemudian berkahwin dengan orang-orang Melaka Ada pendapat dalam buku sejarah tangguh dua dan kementerian Pelajaran sejarah Malaysia hari ini Yang sekolah anak-anak kita hari ini Menyatakan bahawa ada pedagang-pedagang yang datang daripada Gujarat India Ataupun Kerala India Datang ke Tanah Melayu Berdagang ke Tanah Melayu Mereka berdakwah kepada orang-orang Melaka Akhirnya bermukim di Melaka Akhirnya duduk di Melaka Akhirnya berkahwin dengan orang-orang Melaka Ada yang menyatakan pendapat yang ketiga Menyatakan bahawa orang-orang yang besar Orang-orang yang datang daripada Tanah Besar Cina Mereka berdagang di, di Melaka Bermukim di Melaka Duduk di Melaka Akhirnya berkahwin dengan orang-orang Melaka dan mereka inilah lantang yang berdakwah eh, kepada golongan-golongan bangsawan yang berada di Melaka. Tuan-tuan cuba lihat bila mana Sultan Muzaffar Shah masuk Islam, automatik rakyat Melaka masuk Islam. Inilah Tuan-tuan sunnah para nabi-nabi yang terdahulu yang diikut oleh pedagang-pedagang yang yang mereka ini berdagang di di tanah besar di tanah Melayu Melaka. Tuan-tuan hari ini, tuan-tuan hari ini kalau kita nak ikut para para sunnah kan? ataupun sunnah nabi-nabi sebelum ini sunnah rasul-rasul sebelum ini maka nak tak nak tuan kan? kita kalau setakat nak berdakwah kepada ketua cawangan amno tuan nak setakat berdakwah kepada ketua cawangan kan? barisan nasional dan tak payah tuan nu no, tuan berdakwah pada perdana menteri tuan kalau Perdana Menteri tuan -tuan, Dia boleh kalih Automatik tuan -tuan. Semua akan kalih Tengok balik sirak Nabi Allah Sulaiman Nabi Allah Daud Nabi Allah Musa Nabi Allah Ibrahim Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Anda berani Anda berani Ada berani tuan Ada Anda berani tak kan? Berdakwah kepada Rasulullah Muslimat yang tu Berdakwah kepada enggan Anda berani tak? Pergi Putera Jaya nak buat surat rasmi nak jumpa dengan menteri 10 minit pun tak apa duduk 10 minit cakap bab Islam dakwah kepada menteri agak agak berani akan. Hmm, dan, dan. baik aku duduk di tambun ni ha, baik aku duduk di ulu kita ni. Ha. itu khoja pimpinan atasan. Ha, itu pas pusatnya khoja, itu, itu dewan ulama punya khoja dan tuan-tuan Allah sebut dalam Quran ta'muru bil ma'ruf wa tanhaun 'anil munkar. Kamu semua kena buat kerja amal kebaikan. Kamu semua kena buat kerja cegah kemungkaran. Ada sebut tuan pimpinan tinggi dia sebut. Ada sebut tak Ustaz Azhar, Ada sebut? ada sebut alim-alim ulama sebut dah tak ada kan tak muruna kan waw nun tu maknanya jamak bila jamak maknanya semua orang tak kira siapa pun dia tak kira kamu ni ustaz tak kira kamu ni ustazah tak kira kamu ni ulama tak kira kamu ni imam tak kira kamu ni orang carangan tak kira kamu tukang kebun tak kira kamu ni apa saja kerja maka kerja kita ialah menyebarkan berita-berita kan? tentang Islam jadi tentang antara yang mula-mula terima walaupun Nabi cuba untuk berdakwah kepada orang-orang besar Arab Quraisy tetapi tidak diterima yang mula-mula terima ialah di kalangan orang-orang fakara -orang dan juga hamba abdi jadi tuan mereka inilah tuan yang mula-mula rasa yang mula-mula rasa penindasan yang mula-mula rasa kezaliman yang mereka terima kepada ketika itu sebab apa dan sebab mereka ini tuan antaranya tuan yang mula-mula ni tidak perlu kepada mu'jizat-mu'jizat mu Tuan-tuan mu Ada orang-orang Islam Zaman Nabi Rasulullah Bila tengok mu'jizat Baru masuk Islam Ada di kalangan para sahabat Lambat masuk Islam Ada yang cepat Ada yang lambat Antara yang lambat masuk Islam Siapa dia tuan? Antaranya ialah Abu Sufyan bin Harap Siapa Abu Sufyan yang berhormat Abu Sufyan Parlimen Darun dan Duh Abu Sufyan ialah orang yang yang bagi idea untuk bunuh Nabi Muhammad SAW Abu Sofyan ni lah yang memberikan hantan Ataupun yang menginfakkan Infak kan? Orang kapal ni kita banyak infak kan? Tak, yang memberikan harta benda dia Untuk beli pedang kepada hampir-hampir 12 orang Syaban Fatah ataupun Fatah Syaban Pemuda-pemuda yang gagah berani Yang remaja-remaja untuk kepung rumah Nabi Muhammad bin Abdullah ni sebelum peristiwa hijrah. Inilah orang tuan dia keluarkan duit dia beli pedang-pedang yang terbaik bagi kat 12 orang. 12 orang ialah kepung rumah Nabi masa peristiwa hijrah tuan. Siapa bagi duit? Abu Sufyan bin Harab. Tuan-tuan masa perang Badar yang Nabi duk kepung kafilah ataupun yang Nabi duk kepung rombongan perdagangan siapa ketua rombongan perdagangan itu Abu Sufyan bin dalam perang Badar Abu Sufyan terlibat dalam peperangan Khandaq dan Abu Sufyan ketua panglima Ni Abu Sufyan, ketua panglima orang-orang kafir Quraisy, tentera kafir Quraisy dalam peperangan Khandaq. Dia sponsor 10,000 orang tentera yang pergi ke perang Khandaq nak lawan tentera Islam 3,000 orang di Madinah. Tentang siapa tukang sponsor? Ni Abu Sufyan. Tentang tiba-tiba selepas pembukaan kota Mekah, Abu Sufyan masuk Islam. Ikramah bin Abu Jahal. Lah, kan? Siapa Ikramah bin Abu Jahal? Ikram bin Abu Jahal nama pun bin Abu Jahal dan cover-cover anak Abu Jahal lah kan Siapa tak kenal Abu Jahal entah no, orang yang paling jahat lepas Abu Lahab Ataupun sama-sama jahat kan? Mudah segitu Tak, no, dia jahat, Abu Lahab pun jahat Abu Jahal pun jahat, Abu Lahab pun jahat Abu Lahab pun jahat, Abu, pun jahat. abu, pun jahat, abu Jahal pun Abu Lahab pun jahat Dia, kan? dia mesti entah apa? Abu and kan? bila Abu and entah, kan tak ada orang lain lah Tak, dua ni kan? Abu and the gang, ni Abu Sofian, Abu Lahab, Abu Jahal kan? Dia and kan? Dia Abu pula Abu, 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 entah kan? Tentang ringkasnya Ikramah bin Abu Jahal dengan, berdendam dengan Muhammad, berdendam dengan Nabi Rasulullah sebab dalam peperangan yang pertama Abu Jahal mati. Perang Badar tuan-tuan Abu Jahal dibunuh oleh tentera-tentera Islam. Bila mana dibunuh tuan-tuan Ikramah berdendam. Sebab tuan-tuan bila mana tentera Islam bunuh bapak dia tuan-tuan ketika itu Ikramah bin Abu Jahal merasa kesorangan. Tak ada ayah. Dia dendam tantan sampai dia masuk perang Uhud Dia masuk perang Khandar Sehingga kan tantan Semasa pembukaan kota Mekah Nabi mengarahkan Cerita ni kita nak jawab depan Tapi saya nak cerita Sebab nak bawa cerita bahawa Inilah orang-orang yang mula-mula masuk Islam Ada juga sahabat-sahabat yang lambat masuk Islam Tuan-tuan Ikramah bin Abu Jahal Bila mana Nabi Rasulullah Tuan-tuan Mengarahkan tentera Islam masuk ke kota Mekah empat penjuru. Tentera tentera orang Islam dibahagikan kepada empat kumpulan. Masuk melalui empat penjuru. Presiden kota Mekah Penghulu kota Mekah ketika itu ialah Abu Sufyan. Sebab habis mati dah hendak Abu Lahab mati dah, Abu Sufyan mati dah, uh, apa? Abu Abu Jahal mati dah hendak Dan And kemudian Ubay bin Ka'ab mati dah. Semua pembesar-pembesar Arab Quraisy mati dah. Hak tinggal Abu Sufyan, kan? Hak yang tinggal kan pada ketika itu Khalid bin Al-Walid. Khalid bin Al-Walid pun lambat masuk Islam. Tentang ringkah cerita Empat penjuru Nabi Arakan masuk dalam kota Mekah Abu Sufyan datang Mengarahkan Stand down Jangan berpulang Istilah bahasa tertegurnya stand down Jangan angkat senjata Empat-empat penyuruh ni Jangan angkat senjata Stand down, jangan pulang Kalau pulang, confirm kalah Sebab ketika itu Tentera-tentera Islam Hampir 10,000 ribu Datang daripada Madinah Untuk membebaskan kota Mekah Tuan-tuan cuba bayang Abu Sufyan terlibat dengan semua perang Apa perang dia tak pergi Semua perang dia pergi Perang badan dia tengok Islam 300 orang lebih 313 Lawan 1000 Kalah kapi Perang Pukul 1000 Tetapi Islam Balik 300 Sebab orang-orang munafik Orang-orang munafikin Yang diketuai oleh Abdullah bin Ubaid Tinggal 700 pergi Uhud Fasa yang pertama menang orang, -orang Islam Kalah kafir Quraish Bila pasukan Ar-Rumah pemanah turun ke bawah 50 orang pemanah yang di Yang di yang amanahkan oleh Nabi Rasulullah Untuk jaga bukit Diketai oleh Abdul bin Haram bila mana dah menang pasal yang pertama Lupa arahan Nabi je Walau menang, walau kalah Jangan turun Maka 40 orang turun Tinggal 10 orang diketuai oleh Abdullah bin Haram Tuan-tuan, akhirnya pasal yang kedua kalah Tapi nak cerita Tuan-tuan, mula-mula menang 700 lawan berapa? 3,000 orang tentang perang handak 10,000 orang tentera azab Datang, tentera bersekutu datang Orang-orang kafir Quran Untuk serang kota Manila Lawan berapa? 3,000 orang Kalah tentera-tentera Tentera-tentera kafir Quran Tiba-tiba tantan -tiba, Semasa Fathul Mekah Pembukaan kota Mekah Orang Islam datang 10,000 orang Hak datang 300 pun kita kalah Datang tujuh ratus pun kita gagal Datang tiga ribu pun kita gagal Ni nak datang sepuluh ribu pula hmm, Confirmkanlah Tuan-tuan Abu Sufyan Mengarahkan panglima-panglima dia Stand down Tiba-tiba tuan -tiba, Ikramah bin Abu Jahal Engkar arahan Abu Sufyan Ni sama-sama kapi dah. Ikramah bin Abu Jahal Ditugaskan untuk jaga satu penjuru tuan kebetulan penjuru itu pula Yang Islamnya diketahui oleh Abu Ubaidah Al-Jarrah Berlaku peperangan Tiga penjuru lagi masuk gitu je eh, Tiba-tiba berlaku peperangan Di mana di eh, kota Makkah Satu penjuru daripada empat penjuru Antara tentera Ikramah bin Abu Jahal Kafir Quraish dan Abu Umbadah Al-Jarah Di kalangan orang-orang Islam Akhirnya Ikramah kalah Islam menang lari dia Sampai ke Habsyah dia lari Tentang ringkas cerita Isteri dia yang bernama Atikah Berjumpa dengan Nabi Rasulullah tolong minta ampun untuk suami dia ikramah Nabi mula-mula tidak mengampunkan tapi bila mana dirayu oleh Atikah suami isteri kepada Ikramah bin Abu Jahal maka Nabi mengampunkan Nabi memaafkan Ikramah Atikah pergi cari suami dia sampai ke Habsyah baliklah Ikramah cerita panjang saya rekatkan baliklah Ikramah dan maka Ikramah masuk Islam ikramah menjadi tentera Islam Lepas itu tuan-tuan nak tunjuk cerita bahawa Mula-mula ada orang yang masuk Islam Tak perlu tuan-tuan dakwah panjang-panjang Tak perlu Nabi nak tunjuk mu'jizat tak perlu Nabi nak, nak tunjukkan kan, bahawa nak ceritakan tentang tentang kebaikan Islam tentang kebaikan kan, kebaikan Allah Subhanahu Taala tentang baiknya kan, syurga kan, syurga ataupun jahatnya ataupun ataupun tak baiknya neraka Allah Subhanahu Taala tak perlu kita banyak-banyak cuma tentang mereka yang mula-mula ni bila dengar ayat al-Quran ikra bismi rabbikal ladzi khalaqat maksud Islam dah Tengok pula ayat Quran 6 bulan lepas tu nantar ayat ya ayyuhal muzammil qum laila illa qalila hadd masih sama. Dengar pula ayat Quran ya ayyuhal mudassir qum fa'zir wa rabbaka fakabir masih sama. Tentang ada juga di kalangan sahabat yang mereka masuk Islam terlalu lewat.